You no know. Baik, terima kasih rakan setegas kita Intan dan Mahira Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi, salam sejahtera Alhamdulillah, sudah bersuara kita kembali ya, Menurut siaran pagi yang kami bawakan Dari daerah belaid Bagaimana kabar kabaran Auda pada pagi ini Diharap semuanya dalam keadaan sehat dan ceria selalu Dan ingin dikongsikan Alhamdulillah keadaan cuaca di sekitar daerah belaid Pada pagi ini cukup mengizinkan Jadi semoga apapun jawab perancangan yang Auda rancang ya, Akan berjalan dengan lancar. Audit dari daerah belaid pada pagi ini apa kata kita terus saja mengikuti bahan visual yang telah pun disediakan untuk edisinya hari ini. Silakan. Agama Islam merupakan agama rasmi di negara Brunei Darussalam yang juga merupakan agama utama negara dan agama yang dianuti oleh pemimpin negara serta majoriti penduduknya. Syiar Islam telah tumbuh mekar di negara ini sejak beberapa abad yang lalu dan terus berkembang di bawah kepimpinan payung negara ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Sri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, yang begitu menitik beratkan nilai-nilai Islam dalam pemerintahan Beginda. Agensi kerajaan yang bertanggungjawab dalam penyebaran agama Islam di negara ini ialah satu bertanggungjawab dalam hal ehwal pengislaman dan memenduli para mu'alaf. Dua, mengendalikan majlis-majlis pengislaman dan program-program yang bertujuan untuk meningkatkan kefahaman mualaf dalam memantapkan pegangan akidah dan penghayatan dalam mengamalkan agama Islam. 3. Unit dakwah juga membuat lawatan bimbingan agama ke rumah saudara-saudara baru dan membuat lawatan dakwah ke rumah-rumah persendirian, rumah-rumah panjang yang terdapat di negara ini yang sememangnya dihuni oleh pelbagai puak dan bangsa. Agama Islam. Dan sebelum saya memeluk agama Islam, saya ada belajar sedikit-sedikit untuk membaca Al-Quran um, yang asas-asas sahaja. Dan um, dalam masa yang sama juga, saya pelajari tafsir dan erti Al-Quran dan dari sana menjumpai ketenangan dalam Uh, Islam, about before I'll be, I'll be honest, uh, I didn't know much. But obviously, I knew about the religion, what it was. And obviously, it's, it's a worldwide-known religion as well. So obviously, but I wouldn't sit here and then, you know, and um, tell that I know about it because I don't. That's the main reason why I'm here to learn more about it. And then I get. direction from you guys as well. So I look forward to it. Uh, kalau kita ni lihat uh, jumlah anak kita ni dalam mereka-mereka uh, masuk Islam di di daerah Belia ini khususnya uh, mengambil purata dalam 90 lebih ke 100 uh, setiap tahun mengambil purata. Namun uh, ketetapan dalam kita ni memberikan mereka itu uh, apa tu kelas bimbingan mualaf ini memang akan menjemput kepada tenaga pengajar uh, daripada luar maknanya daripada luar itu bukan yang bertugas di pusat dakwah. Uh, sekarang ini ada terdapat uh, sama ada lima ataupun enam orang uh, apa itu tenaga pengajar yang dibayar. Uh, tetapi mereka ini tidak bekerja. Uh, namun mempunyai kelulusan uh, apa tu agama maknanya mempunyai ilmu pengetahuan tentang keagamaan paling penting dan mendapat kelulusan daripada majlis Ugama Islam. Ha, ini paling utama. Jadi ini adalah sebagai salah satu inisiatif daripada Pusat Dawah Islam yang sendiri dan dikendalikan di seluruh daerah dan khususnya daripada apa, pejabat yang dawah darah. Boleh uh, dalam uh, apa, memastikan mualaf-mualaf -mu ini tidak, apa, tidak ketirisan dan tidak dicicirkan dengan pada uh, pembelajaran yang lebih-lebih berbentuk -lebih kepada tarbiyah ataupun bimbingan. menuju ke pedalaman mengikut keadaan cuaca dan jalan yang dilalui yang tidak rata dan berlubang dan berbatu apatah lagi jika hujan lebat turut menyukarkan kelancaran perjalanan tetapi inilah yang harus dilalui rintangan dan cabaran rombongan unit dakwah menjalankan tugas demi menyampaikan dakwah ilmu agama kepada saudara-saudara Islam di pedalaman selain menggunakan jalan darat Kampung di pedalaman ini juga boleh dilalui menggunakan perahu melalui anak sungai ke kampung pedalaman dan sekitarnya jika berlakunya banjir. Baran yang kami lalui di sini sebenarnya memang banyak sedikit sebab apa ni kita ni di sini kita ni perlu menuju masuk ke dalam mananya ke ulu pedalaman kita ni akan ber, apa ni kita ni berhadapan. Um, pelbagai apa risiko risiko sebetulnya yang telah pun dilalui <laughs> yang telah pun dilalui dan alhamdulillah kadang-kadang kita ni melihat keadaan-keadaan yang berlaku di apa ni kita ni di sekeliling di kawasan ulu pendalaman ini sebenarnya kehidupan mereka lebih mencabar alhamdulillah semua ni memberi kesan juga dan impak ke arah kesatuan dalam sama-sama menyebarkan dakwah jadi sebab itu dalam perancangan itu akan sentiasa buat kunjungan. Kunjungan itu yang saya buat perancangan adalah tiga bulan. Maknanya tiga bulan sekali insya Allah akan masuk ke dalam. Maksudnya ke ulu pendalaman, melawat, berziarah dan sebagainya. Kenapa tiga bulan? Sebabnya mereka ini lebih suka dikunjungi. Ada beberapa bangsa yang rasanya perlu diambil perhatian Aa, sebetulnya kerana mereka ini memerlukan aa, ini kita ni ada aa, salah satunya dari sudut bahasa, aa, dari sudut kita ni mesti memahami aa, punya apa ni kita ni budaya dan sebagainya. Tapi alhamdulillah ke arah sana setelah membuat kita ni punya penilaian dan pemantauan dan juga penyelidikan, aa, penyelidikan dan alhamdulillah berkat kerjasama sama semua perancangan ini akan sentiasa diteruskan salah satunya yang saya tekankan untuk sentiasa membuat lawatan. Ha, maksudnya tu lawatan itu apa pun berlaku kami akan usahakan. Amalan ziarah sangat dituntut untuk diamalkan sebaiknya dilakukan pada bila-bila masa. Ia bukan sekadar terhad kepada menziarahi kaum keluarga, malah jiran tetangga, sahabat atau sesiapa juga kenalan. Datangan Syawal memberikan pengalaman kepada umat Islam di seluruh dunia. Inilah hari yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala perintahkan kepada hamba-Nya untuk diraikan dengan penuh rasa syukur dan gembira. Setiap individu perlu merebut peluang mencipta kegembiraan untuk diri sendiri dan orang di sekeliling mereka agar tidak bersedih malah meninggalkan perkara yang boleh mengundang duka. Tujuan kunjung mengunjungi untuk merapatkan silaturahim dan saling bermaafan. Sebagai tuan rumah, kita dianjurkan untuk sentiasa bersedia menerima kunjungan tetamu kerana tetamu yang datang membawa rahmat dan keberkatan. Uh, jadi harapan saya akan mungkin jika saya diberikan peluang untuk mendalami agama Islam, maka saya akan ambil peluang itu dengan secara baiklah. Uh, to get better obviously as an individual uh, do better and hopefully I get to learn more as well and then you know I'm 33 years old now and then uh, uh, from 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 the years coming onwards I want to be able to lead my life a lot better as well and, and, and I'm hoping that you know this this religion this islam got more for me in place in the future ahead as well menuju perjalanan ke pedalaman dengan suasana kehijauan hutan yang masih terpelihara keasliannya, menikmati keindahan alam semula jadi yang diliputi hutan hijau tropika yang subur, tumbuh di sepanjang laluan berbatu dan mencabar, merupakan satu pengalaman yang menjadi pembakar semangat rombongan unit dakwah dalam melaksanakan tugas demi saudara-saudara baru Islam di hulu pedalaman menerima dakwah Islam berterusan kita cuba di samping kita memberikan ilmu, di samping itu juga kita beramal mesra, membuat kunjungan-kunjungan muhibah. Indah indah dikira lah, maksudnya tu bukannya di waktu-waktu yang tertentu, tapi pada waktu-waktu yang kadang-kadang secara indah langsung. Inilah di antara langkah-langkah yang telah dibuat oleh pusat dakwah Islamnya melalui daripada unit dakwah belait dan juga kepada dakwah Brunei Muara dan juga yang lain sebenarnya. Walaupun kedudukan kampung-kampung ini berada jauh dari kawasan bandar dan bersifat pedalaman, apa yang menarik perhatian ialah keadaan flora dan fauna di sekitarnya yang masih terpelihara, subur dan memukau, mencerminkan keindahan alam ciptaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang tidak ternilai. Keunikan ini menjadikan setiap kunjungan bukan sahaja sebagai misi dakwah, malah satu pengalaman yang mendalam dan penuh makna. Menyemarakkan lagi semangat unit dakwah untuk terus menabur bakti dalam memperluas syiar Islam di seluruh daerah tanpa mengira jarak mahupun rintangan.